Tunku Abdul Jalil Iskandar Sultan Ibrahim merupakan anak keempat daripada enam adik-beradik. Seperti mana institusi Kesultanan Johor, Sultan dan rakyat berpisah tiada. Almarhum juga sepanjang hayatnya terkenal sebagai seorang yang merendah diri dan tiada jurang dengan rakyat jelata. Almarhum berkelulusan dalam bidang zoologi dan pemuliharaan dari sebuah universiti di United Kingdom. Perjalanan kehidupan karier almarhum antaranya pernah berkhidmat di zoo di Singapura selama setahun dan di London hampir dua tahun. Tunku Abdul Jalil pernah mencatat sejarah sebagai kerabat Diraja Johor pertama berkhidmat dalam pasukan polis selepas menamatkan kursus latihan kepolisan selama 9 bulan sekaligus bergelar inspektor. Kemudian anak anda keempat Sultan Johor ini disahkan mengidap kanser hati tahap 4 dan pernah menjalani rawatan pemindahan hati di China. Bertitik tolak daripada detik itu, baginda telah menubuhkan Yayasan Kanser Tunku Laksamana yang bertujuan untuk membantu pesakit kanser di negara ini.